Penjelasan, penjelasan. Kalau bukan Bo boleh uh, tunggu sampai akhir bukan yang ini ini tajuk yang bersama ya yang sama. Kalau bukan uh, mahkamah khas wanita bagaimana dengan mahkamah keluarga? Kerana sudah janji beberapa tahun yang lalu tapi hanya di Kuala Lumpur ada satu uh, mahkamah keluarga. Di tempat-tempat lain masih uh, belum ada. Saya rasa untuk untuk menguruskan case-case uh, Melibatkan ahli-ahli keluarga. Dia perlu satu mahkamah keluarga. Dia tak sama dengan mahkamah yang lain, case-case yang lain. Bilakah adakah uh, Kementerian ma uh, masih ingin atau adakah Kementerian masih berusaha untuk mengadakan mahkamah uh, keluarga di Penang, di Pulau Pinang, di negeri-negeri uh, yang lain selain daripada uh, Kuala Lumpur. Uh, terima kasih. Uh... Yang berhormat atas uh, cadangan itu Saya akan mengambil maklum ya, Tentang perkara ini Tetapi uh, dakwaan bahawa uh, Kita tidak memandang serius Tentang perkara ini adalah tidak berasas ya. Kerana seperti mana Yang dinyatakan oleh yang berhormat tadi uh, Mahkamah Keluarga memang uh, Sudah pun ditubuhkan Cuma mungkin bilangannya uh, Harus ditambah mengikut tuntutan uh, Dari semasa ke semasa Uh, Tuan Yang Ketua, Yang Berhormat Kuala kau tadi menyentuh tentang penderaan kepada lelaki Jadi uh, sebenarnya Akta 521 ini juga melindungi kaum lelaki Dan Akta ini sebenarnya dia bukan hanya untuk uh, wanita sahaja Di, uh, Jumlah mangsa keganasan rumah tangga yang berlaku terhadap lelaki ataupun si suami adalah seperti berikut iaitu uh, 2007 ialah 12, 2008 13, 2009 14, 2010 26, 2011 ialah 4. Jadi jumlahnya bukan bukan lah 50 sepunya yang dinyatakan oleh Yang Berhormat tadi tetapi adalah 69 kes. Walau bagaimanapun, jumlah mangsa keganasan rumah tangga wanita adalah jauh lebih tinggi Iaitu contohnya jumlah mangsa wanita Bagi tahun 2007 hingga 2011 Iaitu dalam tempoh yang sama Adalah seramai 2724 orang ya? Jadi uh, janganlah uh, risau uh, Yang berhormat kuala akraw Belum lagi uh, Iaitu lelaki itu belum lagi sampai tahap Yang uh, uh, membimbangkan dari segi bilangan mangsa uh, keganasan rumah tangga hey, Yang berhormat juga sentuh iaitu, uh, Yang berhormat juga mempersoalkan bagaimanakah sekiranya Suami ingin melakukan hubungan seksual tanpa kerelaan atau paksaan uh, Ke atas isteri Tuan yang tua sekiranya suami memaksa untuk melakukan hubungan seksual tanpa kebenaran kerelaan ataupun paksaan ke atas isteri maka ia boleh dikategorikan sebagai keganasan rumah tangga ia merujuk kepada seksyen 2 tafsiran akta 521 iaitu memaksa mangsa itu dengan paksaan atau ancaman untuk melakukan apa-apa kelakuan atau perbuatan berbentuk seksual walaupun selainnya yang ataupun yang selainnya yang mangsa itu berhak untuk tidak melakukannya. Ya. Okay, uh, yang berhormat Batang Sadong juga turut menyentuh tentang um, penubuhan majlis Violence Against Women and Children. Jadi ini merupakan satu cadangan yang baik. Pihak kementerian akan menimbangkan cadangan ini. Okay, uh, yang berhormat Bukit Metajam uh, tadi telah pun memberikan beberapa cadangan yang saya kira begitu memberangsangkan. Ah uh, iaitu yang pertama ialah pendengaran permohonan mendapatkan IPO perlu diperjelaskan takrifan secepat yang dapat dilaksanakan kerana mahkamah mungkin sibuk dan tidak dapat membenarkan ataupun mendengar kes pada waktu permohonan dibuat dan yang kedua ialah tiada tempoh masa yang ditetapkan di bawah fasa 17 bagi kelulusan oleh mahkamah untuk perintah penyampaian ganti disampaikan kepada pemohon dalam takrifan secepat yang dapat dilaksanakan kerana mahkamah mungkin sibuk dan tidak dapat membenarkan atau mendengar kes itu Jadi uh, untuk makluman Dewan Yang Mulia ini Kementerian mengambil maklum akan takrifan secepat yang dapat dilaksanakan Yang perlu diperjelaskan dan akan berunding dengan pihak mahkamah Agar suatu pekerliling dapat dikeluarkan kepada semua mahkamah untuk mendengar permohonan IPO dan meluluskan perintah penyampaian ganti pada waktu ia dipohon dalam keadaan-keadaan kecemasan atau pada masa yang ditetapkan yang berhubungan Bukit Metajam juga uh, membangkitkan iaitu uh, menyentuh tentang isu badan pendamai sebagai medium untuk menangani masalah keganasan rumah tangga jadi uh, saya rasa soalan ini telah pun saya jawab tadi dan uh, cuma uh, sebagai tambahan uh, saya juga ingin perjelaskan bahawa antara fungsi badan pendamai ini ialah adalah sejajar dengan pindaan Akta iaitu kementerian masih dalam usaha menyemak semula fungsi dan peranan mereka berdasarkan pelaksanaan yang telah dijalankan oleh bahagian warga tua dan keluarga dengan kerjasama bahagian counseling dan psikologi Jabatan Kebajikan Masyarakat Malaysia. Selaras dengan itu, pada 13 Julai 2010, perbincangan mengenai pembangunan modul badan pendamai telah pun diadakan. Ekoran daripada perbincangan tersebut, bengkel pembangunan modul uh, modul badan pendamai siri 1 telah pun diadakan pada 27 hingga 29 September yang lalu seterusnya pada pada uh, November iaitu daripada 1 hari bulan hingga 3 hari bulan pada tahun, tahun lepas juga diadakan iaitu bengkel pembangunan modul siri yang kedua hasil daripada bengkel tersebut iaitu modul badan pendamai dikemaskinikan dari segi peranan dan fungsi ahli-ahli yang terlibat dan sehingga kini modul badan pendamai adalah dalam proses dikemaskinikan dan akan diadakan pra uji modul badan pendamai pada saat pada November iaitu daripada 1 hingga 4 hari bulan aa, yang dijangka diadakan di Hotel Carlton Holiday Shah Alam sebelum ia dibentangkan untuk mendapatkan kelulusan yang berhormat balik pulau uh, juga telah menyentuh tentang kesukaran untuk pasti penderaan psikologi. Jadi kaedah yang dijalankan oleh pegawai psikologi untuk mengukur tekanan emosi akibat keganasan rumah tangga adalah melalui kaedah berikut. Yang pertama sekali ialah pegawai psikologi menjalankan intervensi kaunseling. Jadi intervensi counseling akan dijalankan di peringkat awal mengikut keperluan klien untuk melihat sejauh mana permasalahan klien. Intervensi counseling ini yang boleh dijalankan melalui counseling individu, counseling keluarga dan counseling perkawinan. Tujuannya adalah untuk melihat dari skop permasalahan pemasalah, klien dan mengenepasti intervensi selanjutnya yang perlu dijalankan. Selain itu, melalui intervensi ini, klien akan mendapat celek akal untuk memastikan klien dapat melaksanakan tindakan yang sepatutnya dilakukan. Seterusnya, klien atau pemangsa akan menjalani ujian psikologi untuk melihat sejauh mana kesan dari aspek psikologi ke klien tersebut. Yang kedua adalah uh, pegawai psikologi menjalankan ujian psikologi. Antara ujian psikologi yang boleh digunakan untuk mengukur kes-kes keganasan rumah tangga adalah ujian Emotional Competence in Inventory iaitu ECI untuk melihat dari segi gangguan emosi dan skala senarai simptom semak trauma untuk melihat sejauh mana klien itu mengalami trauma akibat dari keganasan rumah tangga yang berlaku. Berdasarkan pendapatan berdasarkan dapatan yang diperolehi daripada ujian psikologi tersebut pegawai psikologi kemudiannya akan dapat menentukan terapi atau intervensi yang sesuai untuk membantu dari aspek permasalahan klien. Namun, jika data menunjukkan tanda-tanda emosi dan trauma yang ekstrim, khususnya melibatkan gangguan dari segi pemikiran yang serius, maka pegawai psikologi akan berbincang dengan pegawai psikiatrik dan seterusnya merujuk kepada pegawai psikiatrik yang berdekatan untuk tindakan yang selanjutnya. Yang berhormat, Putatan uh, telah bertanyakan tentang counseling kepada mangsa uh, untuk makluman uh, yang berhormat kebekas, kebekasanan counseling ini adalah melalui uh, pegawai psikologi yang menjalankan intervensi counseling dan juga yang kedua melalu, uh, yang yang kedua adalah melalui pegawai uh, psikologi yang menjalankan intervensi bagi uh, yang menjalankan ujian psikologi seperti mana yang saya nyatakan tadi dan uh, untuk makluman uh, untuk makluman dewan yang mulia ini setakat ini terdapat uh, 188 orang kaunselor yang telah pun ditempatkan di semua daerah di Malaysia dan uh, juga yang penting sekali untuk memastikan keberkesanan sesi kaunseling ini kerjasama daripada mangsa itu adalah amat penting sekali. Okey. Boleh kena ni dijawab soal kaunseling ini. Apa yang saya timbulkan tadi itu adalah memperkasakan sebab apa yang berlaku sekarang ni yang Bermat Menteri. Uh, Kes-kes keganasan rumah tangga ni seolah-olah di disimpan di bawah di bawah kapet. Kebanyakanlah kes-kes ni sebab itulah pendekatan kementerian ni ditutup dan sebagainya. Kita mahu pendekatan di counselling ni di dihibur-hiburkan supaya ini awareness kesedaran daripada keluarga-keluarga keluarga yang bermasalah seperti ini itu yang saya katakan tadi memperkasakan supaya Uh, tindakan ataupun langkah-langkah yang diambil oleh pihak menteri ini dapat di dirasa oleh masyarakat yang berkenaan. Terima kasih Yang Berhormat eh uh, atas uh, cadangan tadi sebenarnya bagi makluman uh, Yang Berhormat uh, sebenarnya uh, kita memang uh, berusaha iaitu dalam uh, meningkatkan perkhidmatan kaunseling ini di mana di seluruh ya, di, di, 32 buah klinik Nur no Sejahtera yang telah pun ditubuhkan di seluruh Malaysia pada masa kini di setiap klinik Nur no Sejahtera itu ada disediakan perkhidmatan kaunseling dan bagi memudahkan uh, rakyat kita yang memerlukan bantuan iaitu terutama sekali bantuan bimbingan ataupun perkhidmatan kaunseling ini mereka boleh membuat uh, panggilan melalui talenno uh, iaitu 15999 untuk dapatkan untuk membuat pertanyaan ataupun untuk mendapatkan uh, bantuan dan uh, kita pegawai ataupun operator yang uh, menjawab telefon ya panggilan daripada talenno itu mereka akan uh, sekiranya didapati bahawa uh, pemanggil itu Memerlukan bantuan kaunseling Maka mereka akan Membantu untuk mengaturkan Iaitu sesi temuduga Untuk Pemanggil tersebut Di tempat yang paling yang tem, Di tempat ataupun Di klinik no sejahtera Yang terdekat dengannya Bagi untuk memudahkan Beliau Lagi panjang jawapan yang Bolehkah main. yang berhormat iklankan Iklankan di TV atau di Astro yang di mana telefon-telefon ni boleh uh, mereka tahu tempat yang boleh dihubungi. Bolehkah yang berhormat kementerian spend little bit of money on that dengan izin? Ya yes, sebelum yang berhormat jawab, jawab saya punya dulu. Lagi panjang tak? Yang berhormat lihat di belakang undang-undang ni tak ada pun soalan look counselling ni yang berhormat. Okay, uh, ini the last one eh. Uh, Tuan yang dipertua ya. Eh? Yes, yes, saya saya memahami itu lebih daripada tu. Jawapan pegawai di belakang tu memang baca. Hmm. Hmm. Okay, terima kasih uh, sebenarnya untuk uh, menjawab uh, soalan uh, pertanyaan tadi. Uh, kita telah banyak membuat uh, iklan uh, di surat-surat khabar tempatan ya, Cuma mungkin uh, promosi ini atau ataupun publicity perlu dipergiatkan lagi Jadi uh, wala bagaimanapun di sini saya juga boleh buat publicity taleno kita ialah 15999 silalah buat panggilan ya yeah. dan semasa ke semasa jika keperluan hey ah uh, tuan-tuan eh uh, bukit Metajam juga telah membangkitkan tentang perlu adanya mekanisme untuk mangsa tampil untuk membuat laporan jadi uh, melalui talenor 15999 Uh, kita sediakan perkhidmatan 24 jam sehari Dan 365 hari setahun Jadi merujuk uh, Pemanggil boleh merujuk kepada mana-mana pegawai kementerian Khususnya pegawai kebajikan masyarakat JKM Dan kaunselor tempatan uh, Selain daripada talenol tadi Dan tentang uh, yang berhormat juga bangkit tentang uh, Empowerment of Women Uh, untuk makluman dewan yang mulia ini kementerian sentiasa berusaha untuk meningkatkan pengupayaan wanita termasuk keupayaan ekonomi justru banyak program-program untuk meningkatkan pendapatan wanita seperti latihan keusahawanan wanita latihan kemahiran ibu tunggal iaitu akid dan sebagainya jadi uh, tuan yang tua uh, maka dengan uh, dengan jawapan tadi mungkin sekarang saya terbuka kepada ahli-ahli yang berhormat yang ingin bertanya tadi Terima kasih uh, yang berhormat menteri uh, saya nak tanya mengenai um, beberapa seksyen uh, yang pertama mengapakah uh, akta ini uh, pemindahan kepada akta ibunya tidak mengandungi section-section uh, untuk mendapat uh, hukuman atau pun mendapati salah dengan tersendirinya macam section 3 ia merujuk kepada akta Keseksaan, penal code ini menunjukkan bahawa uh, pihak kementerian atau uh, kerajaan tidak mengambil berat macam dibanding dengan akta perlindungan uh, uh, haiwan uh, wildlife protection act Ya ada terkandung akta uh, section-section tersendirinya untuk hukuman jika didapati salah. Tetapi akta ini cuma merujuk kepada Penal Code di mana pihak polis atau uh, DPP harus uh, melihat Penal Code untuk membawa seseorang itu ke mahkamah. Jadi uh, saya rasa ini tidak uh, uh, mementingkan mangsa-mangsa uh, keganasan uh, rumah tangga. Jadi inilah uh, sebabnya kita dahulu pun ada memberitahu di Dewan yang mulia ini apa-apa sesuatu akta, uh, apa rang undang-undang dibawa ke Dewan ini ia uh, terlebih dahulu diedarkan kepada pihak pembangkang ahli-ahli pembangkang untuk kita uh, memasukkan atau membawa cadangan-cadangan uh, untuk ke uh, Dewan ini uh, mengambil kira sebelum ia dibawa sebagai sebuah satu akta untuk diamalkan begitu juga dengan seksyen-seksyen 12 mengapa tidak seseorang pemohon itu selain dari isteri atau suami yang pohon kepada mahkamah, mengapa tidak pihak polis juga menjadi satu pemohon kepada mahkamah untuk perlindungan interim, sebab dalam keadaan yang kita tengok seperti di mana-mana tempat di mana ada keganasan di rumah tangga um apabila seseorang isteri itu dipukul oleh suami beliau tidak boleh membuat permohonan segera untuk satu interim perintah interim perlindungan kena tunggu satu hari dua hari melalui peguam untuk membuat satu permohonan ataupun jabatan kebajikan jika polis saya cadang pihak polis pun boleh diberi kuasa untuk membuat permohonan yang pertama pihak polis uh, mereka uh, berkhidmat 24 jam. Sedangkan pihak uh, kebajikan mungkin tidak boleh memberi perkhidmatan 24 jam. Jadi undang-undang mesti digubal untuk memberi kuasa kepada pihak polis untuk mengambil tahu take cognizance dengan izin apakah keadaan seseorang isteri yang dipukul oleh suaminya. Jadi segera dengan segera memberi perlindungan, memberi tempat uh, Uh, alternatif untuk sementara dan ke, besok kebesokan hari terus pergi ke mahkamah untuk memperlukan uh, satu uh, interim order IPO jadi itu lebih senang untuk seseorang isteri, sebab jika mereka nak uh, cari peguam kadang-kadang mereka tidak mampu nah, pergi ke jabatan kebajikan kadang-kadang uh, si suaminya uh, mereka pun ada boleh membawa pengaruhan uh, pengaruhi jabatan kebajikan kita harus ada satu unit khas di jabatan polis untuk menangani masalah ini keganasan rumah tangga saya harap pihak menteri kementerian boleh ambil perhatian terhadap hal ini dan mengenai section 4 iaitu interim protection order so dalam dalam uh, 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 samping itu samping menunggu perintah interim itu apakah keadaan yang uh, mangsa itu bolehkah satu uh, uh, tempat alternatif disediakan siapa akan sediakan uh, dari segi wang dari segi apa-apa uh, uh, jaminan uh, atas uh, keselamatannya uh, ia tidak jelas uh, mengikut Section 6 dan seksyen 6 juga mengatakan uh, salah satu perintah yang boleh diberi oleh mahkamah adalah di bahagian 4 Roman 4 ya 50 meter. So jadi adakah ini bermakna satu tempat alternatif akan diberikan kepada mangsa jika uh, pengganas itu tidak boleh uh, berdekatan 50 meter uh, the, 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 the radius. Jadi adakah ini bermakna satu tempat alternatif akan diberikan so, uh, kita ingin uh, tahu. Dan seterusnya uh, saya setuju dengan yang berumat, uh, Batu gajah, mengapa ada Peruntukan untuk ditepikan Perintah uh, interim itu uh, Itu pun tidak uh, Begitu baik, jika sesuatu Perintah interim itu boleh diketepikan Jadi uh, orang yang Menggunakan kekerasan boleh uh, Terus menggunakan kekerasan Terhadap mangsa dan uh, Pada setakat ini Di negara kita ini, pihak wanita Dan kanak-kanak adalah uh, Senang menjadi mangsa dan pihak polis pun kadang-kadang kita tengok atau pihak berkuasa tidak begitu simpati dengan isteri-isteri dan kanak-kanak yang di yang menjadi mangsa. Contohnya apabila mereka pergi ke balai polis, apabila mereka ambil tahu bahawa seseorang isteri itu dipukul oleh suami, mereka next step adalah untuk memberi perlindungan, memberi nasihat dan segala pertolongan yang harus uh, diberi tetapi mereka tanya kenapa suami kamu pukul kamu itu bukan hak polis atau uh, tugas polis untuk mengambil tahu kenapa suami pukul sedangkan mangsa telah dipukul jadi apakah langkah yang kemudiannya harus diambil itu uh, mesti menjadi uh, perhatian pihak berkuasa atau polis uh, seterusnya lagi panjang kau ya, cakap ya, ni Muhammad sedikit, ya Muhammad lagi ya. satu saja lagi satu poin Uh, saya ingin juga uh, mengambil uh, uh, tahu dari uh, yang berhormat Menteri pada keseluruhannya. Pada keseluruhannya, uh, bolehkah uh, pihak Kementerian membawa satu pindaan yang lebih keseluruhan? Sebab, uh, jika kita boleh duduk bersama dan bincang, kita boleh cadang lagi banyak uh, pindaan kepada Akta Ibu 1966 ini. Jadi saya harap uh, pihak uh, Kementerian boleh ambil. Uh, kira cadangan saya jika boleh bawa pindahan keseluruhan sebab kita kena tengok keadaan di Malaysia kita tidak boleh banding dengan negara-negara lain kita masih ada pihak berkuasa dengan third world third world mentality di mana wanita dan kanak-kanak tidak diberi satu perlindungan atau satu penghormatan yang mereka harus terima datuk yang dipertua macam ada orang masih berbincang lagi boleh pukul Uh, isteri ke kalau dia buat, buat kesalahan untuk pandangan saya seseorang itu tidak boleh dipukul mahupun isteri ke anak especially isteri uh, di satu, satu rumah tangga yang saya percaya sesuatu rumah itu adalah tempat yang suci untuk keluarga mana boleh kita biarkan lelaki ataupun suami pukul isteri uh, tidak tidak boleh itu tidak ada tidak timbul uh, soalan itu jadi saya harap uh, satu uh, perhatian yang keseluruhan akan diberi kepada akta ini sebelum ia uh, boleh menjadi arang undang-undang ini sebelum ia boleh jadi akta. Sekian terima kasih Datuk. Ya Muhammad saya nasihatkan jawab bersama dengan batu gajah tadi Muhammad sebab persoalan tu memang relevan Ya Muhammad. Bukan yang tak uh, tak terkandung dalam ini. dia terkandung dalam undang-undang uh, ini ada soalan berhubung dengan uh, section 12B itu tadi. Sila Muhammad Tuan Yang Tua uh, Yang Muhammad uh, telah intan Terima kasih atas soalan yang telah dibangkitkan okay, Yang pertama sekali saya dapati uh, Antara isu yang telah dibangkitkan itu Banyak yang telah pun diperbincangkan Dan jawapannya juga sudah saya berikan uh, Cuma uh, Yang uh, satu daripada isu itu yang saya rasa saya perlu perjelaskan Ialah tentang Iaitu uh, Isu yang Yang berhormat sentuh tentang kenapa uh, bahawa uh, Kementerian ini tidak uh, pandang serius Tentang akta keganasan rumah tangga ini Ini adalah satu dakwaan yang tidak berasas Dan kalau kita lihat uh, Dari segi hukuman kalau Yang berhormat baca betul-betul eh, uh, semua akta yang di undang-undang uh, ini sebenarnya selain daripada kanun keseksaan, ia juga boleh dihukum di mana-mana akta yang bersesuaian bukan sahaja sekadar kanun keseksaan. Dan yang kedua ialah uh, Yang berhormat juga uh, membangkitkan isu uh, yang menyatakan kenapa kan pemohon itu, uh, mangsa itu Uh, harus diwakilkan oleh peguam Ataupun pegawai JKM Saya rasa uh, Yang Mohamad uh, Tidak juga uh, teliti Tentang uh, rang undang-undang ini Sebenarnya dalam un rang undang-undang ini Ia adalah Untuk memudahkan iaitu Memberikan alternatif kepada pem uh, Pemohon atau Mangsa itu supaya Bila dia mem uh, membuat laporan Itu dia boleh pilih Sama ada dia sendiri hadir ataupun tidak hadir diwakili oleh peguam ataupun uh, pegawai JKM kerana sebelum itu dia sendiri uh, mangsi mangsa ini harus hadir wajib hadirkan diri dan sekarang di bawah pindaan ini kita longgarkannya untuk memudahkan si mangsa itu iaitu dia boleh pilih untuk membuat uh, laporan sendiri yang kedua ataupun diwakili oleh peguam Ataupun diwakili oleh pegawai Jabatan uh, uh, Kebajikan Masyarakat. Jadi saya tidak nampak kenapakah uh, pindaan ini dipertikaikan. Yang ketiga, juga uh, yang berhormat bangkit tentang di manakah uh, mangsa itu harus diletakkan jika berlaku keganasan rumah tangga. Saya rasa tadi saya telah pun dengan panjang lebar telah menerangkan sebenarnya di bawah kementerian ini kita menyediakan 27 iaitu tempat yang selamat untuk menyediakan pelindungan kepada mana-mana mangsa aa, keganasan rumah tangga dan empat buah lagi aa, juga tempat pelindungan ini yang disediakan oleh NGO jadi uh, Tuan Yang Betul maka dengan kata-kata itu saya uh, abi jawab ya mak. Mengucapkan terima kasih ke atas uh, semua ahli-ahli uh, yang berhormat yang turut mengambil bahagian dalam perbahasan rang undang-undang ini. Sekian terima kasih.